أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء. Di sini ada mim kecil. Ini namanya waqaf lazim. Kita kena berhenti di sini. Yudha'afu lahumul 'adzab. Ni jim bermaksud jaiz, iaitulah kita harus berhenti. Di sini ada qalqalah huruf ba. Jikalau kita waqaf pada huruf ba, maka huruf ba yang berbaris ini akan dibariskan mati, maka akan ada lantunan suara pada huruf ba yang bertanda mati. Yudha'afu lahumul 'adzab. Ma kanu yastati'una as-sam'a wa ma kanu yubsirun. Ulaika alladhina khasiru anfusahum وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ لَا جَرَمَ أَنَّهُمْ فِي الْآخِرَةِ هُمُ الْأَخْسَرُونَ الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. Apabila kita waqaf pada huruf tanwin di atas dan ada huruf alif di hujungnya, maka cara berhenti di sini ialah kita menggunakan satu baris tanwin sahaja dan menjadi hukumnya mad asli dua harakat baca. Kita akan baca dua harakat mathala. Tidak boleh dibaca mathalan. Jikalau kita berhenti hal yastawiyani mathalan, maka salah bacaan tersebut. Cara yang betul ialah kita tidak membunyikan tanwinnya dengan sempurna, tetapi kita hanya menggunakan satu baris di atas sahaja dan menjadi hukumnya mad asli dibaca panjang dua harakat. Hal yastawiyani mathala afala tadhakkarun. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ إِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ مُبِينٌ. Di sini mad silah tawilah dibaca 4-5 harakat. قَوْمِهِ إِنِّي. Kerana huruf haq dhamir ini berjumpa selepasnya huruf hamzah dan ada tanda panjang di sini. Sekali lagi, tak ada panjang-panjang.
وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ إِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ مُبِينٌ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا اللَّهَ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ أَلِيمٍ فَقَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قومه ما نراك إلا بشرا ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا. نفرق sampai kita berhenti. ما نراك إلا بشرا مثلنا. Jika nafas tak sampai, kita berhenti di sini. Sekali lagi. ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. Di sini hukum iqlab iaitu lah kita membunyikan atau menggantikan nun tanwin dengan huruf mim yang ringan. Mim fad lim lim bal mim fad lim bal. Okay, seterusnya. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون وأنتم لها كارهون.